Adakah kena qada sembahyang yang salah pada masa lalu? Dah salah. Tak betul, kena sembah qada lah. Orang banyak silap demo. Orang suruh mengaji awal supaya buat tu betul awal-awal. Demo tak sibuk gitu. Pas demo buat dengan kadang salah, pas lagu mana tu nak terima nyanyo ke demo juga. Sebab tu belajar fardu ain ni sebelum masuk alai balai. De balai tu kita masuk siap dah. Dengan semaya kita betul, akidah kita betul. Ni apabila dah semaya salah, pas kena qada kata Allah ustaz, tak boleh kau pegak sangat pendapat ni syadik sangat. Tak boleh kau hotak raya qada. Demo ni bagi hok nak mudah semacam kata. Silap demo je tu kata belajar awal-awal supaya semaya kita betul. Neh. Pas nak kata ke mana belajarlah qada sikit-sikit. Minta dengan Allah, ya Allah ya Tuhan ku, hamba terbolah jamin dulu, hamba nak qada, hamba nak minta maaf lah. Dek kau tak sempat, hamba mati dulu tu, Allah ma'ala, tapi usahalah.